A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Imam, hormati Pak Imam, Setiausaha Saudara Maling, Tuan-tuan Haji, kawan kerja saya dulu di Kementerian Keuangan, Abdul Haris, subhanallah, Asri, sana banyak saya kenal ni. Dan lagi ni timbalan kan, Mahmud sama muka durang ya, dengan Haji, adik-adik Tuan Damat di sana banyak saya kenal. Izinkan saya membaca doa ringkas, boleh teruskan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Subhanallah. Seperti biasa tuan-tuan, jadual hari Sabtu, Tuan Haji Biro Dakwah, saya belum kenal lagi, mudah-mudahan boleh kenal. Jemaah masjid sekalian, seperti biasa hari Sabtu giliran kuliah takmir daripada Jain, Kutatan dan Jakim. InsyaAllah saya seberapa boleh akan berkongsikan, menceritakan pengajaran dari kisah Nabi Yunus alaihi salam. Subhanallah. Saya bacakan mukadimah surah. Saya lupa sebenarnya gelas mata di cerita. Alhamdulillah. Surah Al-Safat ayat 143 144. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falaula annahu kana minal musabbihin alabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Sadaqallahul azim. Kalau bukanlah dia, yakni Nabi Yunus, yang sebelumnya banyak menyebut nama Allah, yakni ibadat, nescaya dia akan tetap tinggal di dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Subhanallah. Jemaah sekalian, beginilah salah satu ayat Al-Quran surah As-Safat daripada lebih kurang 5 kali Nabi Yunus alaihissalam disebut dalam Al-Quranul Karim. Dan kisah Nabi Yunus alaihissalam, tuan-tuan, ringkas saja, mudah kita ketahui, tetapi pada pengamatan saya, pengajaran daripada kisah Yunus alaihissalam, tuan-tuan, sangat berguna, sangat berfaedah dan menakjubkan kepada kita sekalian. Subhanallah. Kita merujuk kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, mengikut tajuk kecil Nabi Yunus alaihissalam, rujukan saya ialah buku Al-Haramain. Buku Al-Haramain ini merupakan satu pengkisahan yang akademik, tuan-tuan, sesuailah dengan rujukan guru takmir menyampaikan kuliah. Terima kasih. Dan mungkin tuan-tuan haji ada dapat ilmu daripada sumber-sumber lain, anggapkan ini sebagai ulang kaji tuan-tuan haji ya. Dan mudah-mudahan kita dapat sama-sama berkongsikan juga pahala berupa amal jariah yang kita akan perceritakan kepada rakan-rakan dan keluarga di rumah, insyaAllah, tuan-tuan ya. Nabi Yunus alaihi salam, tuan-tuan, adalah nabi yang
daripada 4 generasi keturunan Nabi Yusuf alaihissalam, tuan-tuan. Bermakna Nabi Yunus ini adalah juga Nabi daripada Bani Israel. Yunus bin Matta, dan ke atas lagi, dan Yunus bin sehingga Bunyamin, baru Bunyamin bin Yusuf, Nabi Yusuf alaihissalam. Ia dibesarkan daripada satu negeri di utara Irak sekarang ini, tuan-tuan, yang bernama negeri Ninawa, tuan-tuan. Jadi kita dapatlah lalui kisah-kisah nabi-nabi dan rasul ini, tuan-tuan, semua di Asia Barat, tertumpu kepada Palestin, di Irak, Mesir, dan di Syria, di Syam, teman-teman sekalian, tuan-tuan, ya. Jadi kali ini cuba kita renung bagaimana Allah mengutuskan Nabi Yunus alaihissalam, umurnya lebih kurang 70 tahun saja, tuan-tuan. Dia diutus lahir daripada lebih kurang 820 sebelum Masehi. 820 sebelum Masehi, dan ia diutus kerana Allah melihat masyarakat di Ninawa ini, tuan-tuan, pada ketika itu adalah sangat tersesatlah dari segi akidah. Mereka seperti biasalah menyembah berhala, tuan-tuan. Di rumah-rumah ada patung-patung. Jadi sedangkan Taurat dan Zabur sudah sebelum nabi-nabi mereka. Nabi Daud alaihissalam sudah pun wafat ketika itu, tetapi kitab Zabur dan Taurat sudah diperturunkan oleh nabi-nabi sehabis mungkin cara mereka berdakwah, mengajar kaum-kaum masing-masing, tuan-tuan. Tetapi nampaknya Allah melihat di utara Irak ini kaum bangsa Assyria, bangsa ini, tuan-tuan, bangsa dia Assyria, kaum Yunus alaihissalam, tuan-tuan. Jadi semua menyembah berhala. Diutuslah Nabi Yunus sebagai membawa balik ke jalan yang benar, meluruskan akidah supaya balik kepada mengesahkan Tuhan, daripada mensyirikkan Tuhan, daripada menyembah berhala kembali, tuan-tuan. Jadi beginilah setiap kali kita menceritakan bagaimana umat manusia ini, tuan-tuan, ada kalanya dalam tempoh Nabi Sulaiman, tuan-tuan, semuanya taat perintah dari segi syariat semuanya. Tetapi selang daripada itu Nabi Yunus ini kembalilah, terutama di utara Irak ini, tuan-tuan, di Ninawa ini, kembalilah menyekutukan Allah, yakni menyembah berhala. Jadi apabila diutuslah, tidak disebutkan dalam buku Al-Haramain umur sekian berapa Nabi Yunus alaihissalam ini diwasiatkan oleh Allah sebagai nabi dan rasul, tidak disebutkan. Jadi, tuan-tuan, bermulalah bertahun-tahunlah Nabi Yunus alaihissalam ini mendakwah kaum Assyria ini, tuan-tuan. Seperti yang kita kongsikan tadi itu, mereka menyembah daripada rumah ke rumah, anak beranaklah, sehingga pembesar-pembesar menyembah berhala, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, seperti biasa kita di peringkat akhir, ya, bagaimana peringkat akhir umat Ninawa ini, tuan-tuan, membangkitkan perasaan kecewa dan duka cita dan marah oleh seorang nabi bernama Nabi Yunus alaihissalam. Bertahun-tahun, tuan-tuan, ya. Kalau tidak mau dengar saja tidak apa. Ini dikeji, dimaki hamun, dicederakan, maklumlah kan. Nabi ini tiada dia punya pembantu tentera, tuan-tuan, kan macam raja.
Inilah masalah cabaran besar seorang nabi dan rasul, tuan-tuan. Tetapi Allah melihat utusannya, tuan-tuan. Tetapi dalam tauhid, tuan-tuan, Allah ini tidaklah menentukan setiap inci begini jalan dan dia akan membantu penghidupan perjalanan kehidupan seorang nabi walaupun dalam dakwanya, tuan-tuan, tidak. Kita kongsikan bagaimana Nabi ini, tuan-tuan, ya. Bagaimana Allah menentukan mana yang mengikut kudratan iradah. Kita ambil ini konsep sifat 20 Allah, ya, ini kudratan iradah, tuan-tuan, ya. Kemungkinan kita berlainan, kita punya persepsi kita sendiri, tuan-tuan. Jadi begini, apabila tidak tahan sudah Nabi Yunus alaihissalam dengan kaumnya, tuan-tuan, akhirnya sampai terdetik dalam pikirannya untuk bertindak sesuatu. Satu yang mengejutkan ialah, kita panggil dia mengejutkan, ialah dia tidak berdoa meminta macam solat istikharah lah, kan. Tidak minta ilham, tidak minta wasiat, tidak berdoa kepada Allah dengan tindakannya, tuan-tuan. Dia bertindak yang kita kata tadi itu dihina, dihamun, tidak dipedulikan dia punya dakwah. Dia bertindak meninggalkan kaumnya, tuan-tuan. Jadi dia punya saudara-saudara pun ada juga di sana. So, dia punya kaum sendiri, kan. Jadi apa yang tindakan dia ialah dia marah dengan dia punya kaum, dia memberi amaran. Itulah tindakannya, memberi amaran kepada kaumnya bahawa dia akan meninggalkan Ninawa, negeri Ninawa. Dia meninggalkan kaumnya Asyiriyah di negeri Ninawa ke negeri lain. Tidak disebutkan negeri mana, tuan-tuan, ya. Tetapi dia akan melalui laut dan menumpang dengan kapal laut. Itu cerita dia, tuan-tuan. Jadi sebelum dia meninggalkan, dia memberi amaran, iaitu akan turun azab Allah, Tuhan akan turunkan azab dari Allah dalam masa 3 hari kepada kaum Assyria ini. Dia beritahu semua ini kaum Assyria ini. Dia dakwah dia hari yang terakhir lah. Dia kata dalam masa 3 hari akan ada azab dari Allah. Azab saja. Dia tidak turunkan gempa bumi ke, banjir ke, atau kemarau panjang ke, begitu, tuan-tuan, ya. Dia beritahu azab saja akibat daripada keengganan, kesyirikan, tidak mengikuti dakwanya syariat Allah daripada yang diturunkan oleh nabi-nabi terdahulu, yakni terutama syariat Taurat, tuan-tuan. Jadi selepas 3 hari, tuan-tuan, dia meninggalkan. Dia tidak peduli, dia meninggalkan. Bermakna kesorangan dia meninggalkan, tuan-tuan, menuju ke laut. Jadi dari Irak menuju ke mana? Wallahu alam, tuan-tuan, ya. Tapi ini menuju ke laut, dia menumpang dengan kapal laut. Jadi apabila seluruhlah kaum Assyria itu mendengar dia punya amaran, tuan-tuan, ya. Jadi tidak semana-mana, tapi dia sudah betulak sudah. Tidak semana-mana berkumpullah kaum ini, tuan-tuan, berkumpul di satu padang. Dia ambil keluarga dia pergi satu padang, di padang besar lah, berhimpunlah, maksud dia tu berkumpul dengan semua rakyat penduduk Ninawa, dengan membawa dia punya dulu dia kerjaan adalah memelihara binatang-binatang, dorang bawa sekalian, tuan-tuan. Apa tujuan dia? Dia membuat keputusan, berbicara sesama sendiri. Dia kata Nabi itu bukan cakap bohong tu. Tiba-tiba lahir dorang punya kesedaran, keinsafan dalam diri masing-masing, tuan-tuan. Jadi kita kata, mereka kata, elok kita insaf, kita ikut dakwah Nabi Yunus alaihissalam, kita bertaubatlah di padang itu. Jadi ahli dia punya budak-budak, dia ahli budak-budak dia satu tempat supaya dia dapat beribadat. Maksud beribadat ini dulu sujud sudah orang paham, tahu sudah. Biasanya orang sujud, tuan-tuan. Lepas tu zikir sudah ada di kaum pada masa itu. Jadi dan orang punya doa pun sudah jelas, orang pandai berdoa.
bercakap berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia berdoa bahawa dia akan dengan hati yang ikhlas, suci, meninggalkan berhala dan seterusnya menyembah kepada-Mu ya Allah, dan bertaubat dengan kira taubat nasuha lah tuan-tuan. Begitulah keadaan keinsapan kaum yang ditinggalkan oleh Nabi Yunus alaihi salam, tuan-tuan. Jadi yang Nabi Yunus tidak tahu lagi, tuan-tuan. Okey, kita pergi di episod seterusnya, tuan-tuan, macam mana Nabi Yunus menumpang di kapal laut ya. Jadi keadaan kaum itu sudah bertaubat sudah, tuan, di negeri kaum Assyria itu sudah bertaubat sudah ya. Sudah bertaubat sudah. Jadi Nabi Yunus punya cerita ini dengan tersendiri beliau, subhanallah. Dia menumpanglah kapal, tuan-tuan. Jadi bila saya ringkas saja, tuan-tuan tahu ini semua ni kan, di tengah laut mau apa nama ni, tenggelam itu kapal lebih muatan, lebih passenger lah, tuan-tuan ya. Jadi macam mana dia punya cara, dia penumpang semua kenal dengan Nabi Yunus. Diorang sayang Nabi Yunus ini, tapi diorang tidak pernah tanya kenapa ikut ini kapal, ya. Diorang kenal. Jadi sebab itu apabila keputusan habis, kalau tidak tenggelam semua, kapal itu akan tenggelam, tuan. Jadi keputusan dia undian. Jadi kita kasih ringkaskan 3 kali undian, undi juga Nabi Yunus, tuan. Jadi itu jurumudi pun, dia punya orang kanan di kapal itu pun tidak sampai hati mengambil tu Nabi Yunus membuang. Itu memang begitu proses dia. Jadi artinya Nabi Yunus terpaksalah Nabi Yunus sendiri, tuan-tuan. Dia beritahu itu jurumudi dengan staf-staf di kapal itu, jangan khawatir, saya lah itu undian yang ketiga. Jadi dia membuanglah diri dia ke laut, tuan-tuan. Jadi membuang diri. Sebelum membuang, dalam saat-saat dia membuangkan diri, tuan-tuan, baru timbul kesadaran dia punya tindakan, dia meninggalkan negeri Ninawa, subhanallah. Jadi baru dia insaf, sepatutnya dia tidak meninggalkan. Sepatutnya dia sabar saja dengan karena kaum Assyria itulah. Jadi tapi tidak dalam minit-minit itu tidak ada jalan lain kecuali dia melompat sajalah di laut, tuan-tuan. Jadi dia minta sambil dia berharap bertawakal sama kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang nabi kan, itu juga seorang nabi juga. Jadi di sebalik itu, tuan-tuan, mukjizat yang sebenarnya ini, mukjizat ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan ikan paus. Ini mengarahkan, tuan-tuan, ikan paus ini, kalau kita biasa-biasa tiada ikan pergi sana, hanya teruslah mati, teruslah, tuan-tuan ya. Ini Allah mengikut kisah ini, Allah lah yang mengarahkan ikan paus, dan jangan makan, telan sahaja. Jadi berzikirlah, berdoalah, berzikir dan berdoalah Nabi Yunus dalam perut ikan, kerana lebih gelap daripada malam. Lebih gelap daripada malam, dan bayangkanlah dalam perut ikan. Jadi dikatakan di sana 3 hari 3 malam. Jadi dengan zikir dan doa Nabi Yunus ini, satu petikan arti doanya ialah, Maha Suci Allah, sesungguhnya saya adalah di antara yang menganiaya diri sendiri. Itulah. Jadi kita boleh tahu tu doa tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tuan-tuan ya. Jadi saya selalu amalkan sudah tu doa, tuan-tuan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memetik dalam ayat Al-Quran lagi, menceritakan bahawa kalaulah Nabi Yunus, dengan Nabi Yunus ini, sebelum terjadi kisah ini, Allah kata dia berzikir dan beribadat sungguh-sungguh. Dengan itulah memudahkan dia bagaimana dia selamat di dalam perut
itulah. Jadi maknanya tuan-tuan, Allah kita dapatlah mengambil iktibar di situ bahawa apa salahnya kita menambahkan kita punya zikir harian tuan-tuan ya. Itulah maksudnya itu. Jadi selepas 3 hari 3 malam Allah sudah menentukan mau pergi mana, apa itu dia punya kisah selepas itu kan. Jadi dia arahkanlah ikan paus itu untuk meluahkan di dalam haramai kata meluahkan. Ada ayat lain kan? Kasih muntah di tepi laut ni tuan-tuan. Di pinggir laut. Ini Nabi Yunus alaihissalam. Jadi terdamparlah beliau 3 hari 3 malam dengan kelaparan, dengan anggota badan di dalam perut ikan tuan-tuan dia memang lemah dan sakit dan tidak bermayak lah maksudnya. Jadi mukjizat lagi tiba-tiba dengan kuasa Allah tumbuhlah satu pohon di mana yaktin, YAQTIN, yaktin dengan buahnya itulah dimakan sebagai yang dimakan oleh Nabi Yunus, dan daun yang rimbun maksudnya memberi kerihatan kepada Nabi Yunus untuk apa tu memulihkan lagi kesihatan kecergasan tubuhnya tuan-tuan. Jadi mengikut dia di apa itu selepas itu ialah apabila saja Nabi Yunus ini dapat mula dia punya kecergasan dia kesihatan mula duduk tuan-tuan, datanglah wasiat daripada Allah Subhanahu Wa Taala menyambungkan dakwanya subhanallah. Jadi Nabi ini tuan-tuan ya kalau diutus memang berdakwah saja dia punya untuk melaksanakan dakwah yang diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pun insya-Allah tidak jemu-jemu untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sampai di situ episod sudah sampai, dia sudah berehat, dia sudah dapat kepemulihan tenaga dia. Jadi datanglah wahyu yang terakhir tuan-tuan, di mana Allah mewahyukan Nabi Yunus untuk kembali kepada kaumnya. Sejauh mana dia terdampar itu dan balik kepada di Ninawa wallahu alam. Tetapi wasiat atau apa namanya dari Allah ialah mengarahkan baliklah wahai Nabi Yunus, baliklah kepada kaummu di negerimu, bahwa negeri semua sudah kata bertaubat dengan sukarela mereka. Jadi artinya sukarela mereka. Jadi dengan itu paksalah dia balik kan. Bagaimana dia balik wallahu alam lah. Jadi tuan-tuan daripada kisah ini tuan-tuan ya, kita akan bagi saya dapatlah saya merasai bahawa kisah episod ini dia meninggalkan barulah wujudnya bukan alang-alang punya tu satu negeri tu balik dia punya taubat nasuhat tuan-tuan. Bukan alang-alang punya tu. Dengan dia tindakan dia tu melarikan diri, tetapi dengan melarikan diri dia punya kisah dalam mengharungi sekejap saja itu mengorbankan nyawanya dimakan ikan paus tuan-tuan, dan begitu teruk sekali badan dia. Rupa-rupanya perjuangan dalam dakwah ni tuan-tuan tak senang-senang juga kan. Setiausaha malim macam mana itu Nabi Yunus itu dengan dia punya kisah itu tuan-tuan. Kalau dia tidak tinggal begitu saja walaupun tiada wasiat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, satu negeri itu belum lagi meninggalkan berhala kan. Subhanallah. Tuan Haji setuju? Dengan tindakan dia meninggalkan itu walaupun dia tidak mendapat ilham wasiat
daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya itulah seorang nabi tanpa manusia. Tanpa manusia ada sini sedikit. Asri tidur sudah asri sana belakang. Subhanallah. Jadi mengikut pengajaran daripada ini publisher Al-Haramain, dia kata dengan siksaan kesengsaraan kisah yang daripada dia naik kapal dengan buang ke laut, dia membuang diri ke laut, ikan paus makan dia sehingga dia selamat di dalam di pinggir laut itu. Dapat diambil kesimpulan bahawa dengan kesengsaraan itu di sebaliknya ialah apabila dia sihat kembali, dia balik ke pangkuan dia punya kaum dengan aman dan damai, dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan rukun aman, bahagialah bersama dengan keluarga kaum-kaumnya sehingga dia wafat. Dan malam begitu, itulah dia punya rangkap yang terakhir pengajarannya. Jadi Tuan Malim mengkali ada tambahan daripada itu. Ya. Ya. Tidak terima, dihina lagi. Oh, tidak terima. Itulah dia akan hina-hina lagi dia ni. Itulah dia tidak sabar-sabar. Dia tidak lagi tahan itu hinaan dan lebih kurang macam itulah. Kan lagi mungkin dicederakan lagi supaya jangan lagi berdakwah. Dia tidak lagi berdoa sama Allah, dia tidak tunggu wasiat Allah, wahyu daripada Allah. Dia memberi amaran, saya mau lari, tinggalkan kamu, dan azab dari Allah akan turun. Begitulah tu cerita dia. Jadi imam pun ada sudah sini ni. Jadi saya fikir kalau kita ambil situ iktibar daripada yang ringkas tadi tu kan, sebagai kita renungan kita yang bahawa dengan peristiwa yang begitu itu melibatkan nyawa lah kan, tidak ada yang senang dalam usaha dakwah ini, terjumpa dengan perjuangan-perjuangan, kesusahan dan halangan-halangan. Jadi dengan yang demikian dakwah itu membuahkan hasil yang besar, ya ini dapat memberi dakwah kepada sebuah negeri, yaitu negeri Ninawa, dengan sehinggalah Nabi Yunus alaihissalam ini wafat lebih kurang dalam umur 70 tahun. Mungkin daripada sumber-sumber lain ada lagi tambahan. Tuan Imam ada tambahan? Ada tambahan? Time sudah. Tuan Haji ada tambahan Nabi Yunus alaihissalam? Saya dah rekam. Tapi kita Tuan Pengerusi macam mana? Okey. Selepas 3 hari yang dia meninggalkan ini kaum dia tu. Oh ya, belum balas sampai itu kampung berkumpul sudah di padang. Membawa dia punya ternakan, dia punya keluarga di sana, dia orang sudah takut dan terus bertadah tangan berdoa kepada Allah, orang taubat nasuha. Dia minta jauhkan bala itu. Subhanallah. Ya, satu negeri lagi itu. Subhanallah. Belum lagi sampai itu azab itu. Belum lagi sampai satu negeri tu. Tetapi kalau kita biasa alamak, bolehkah terjun dan nanti tahu tiba-tiba tiada ikan, tiada menyelamat?
Subhanallah kan. Jadi itulah mukjizat yang sebenarnya dalam oleh kelebihan Nabi dibandingkan orang-orang biasa. Jadi kita tutuplah Tuan Pengerusi ya. Tuan Haji okey? Kita tutuplah Tuan Haji ya. Mudah-mudahan dengan kisah ada soalan Tuan Damad. Mudah-mudahan dengan kisah Nabi Yunus alaihi salam ini boleh juga kita ambil dalam kita hal-hal perkara-perkara kita kehidupan kita sendiri, ya ini satu kejayaan yang besar, tidak semudah kita mengambil jalan yang mudah. Jadi itu satu pengorbanan, dan lebih daripada itu ialah kita sentiasa berdoa, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tentu akhiri dengan aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin asyrafil mursalin. Faqur rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma rabbi habli minas solihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dengan kehadiran. Terima kasih.